my name is Nadia, matrix number S2214, and we are from Group 2. In this video, we are going to show you about safety in poultry productions. But before I proceed further, let me explain to you what is poultry. Poultry is a domesticated bird captives raised for its utility. They are raised for the meat, the egg they produce, their feathers, and sometimes as a pet. Those creatures are duck, chicken, goose, quail, and turkey. Disease and infection has always been a major concern in poultry industry. Hence, it is important to do some proper cleaning and disinfection to prevent disease outbreak, to improve weight gain, better feed conversions, improve egg production, and to reduce mortality. Continuous disinfections involve control of excess, food and wild dips, water sanitation, aerial disinfection, and lastly, rodents control. So in this video, we are going to highlight about good management ensuring the good health for both animal and farmers. Happy watching! Definition of PPE. PPE is a personal protective equipment that must be used when conducting a job. PPE is the use of covered shoes, gloves, masks, safety shirts, and the use of appropriate caps. Hari ini saya akan menerangkan tata cara pemakaian dalam pemprosesan ayam. Di sebelah kiri saya adalah pemakaian cara yang betul. Di sini penggunaan topi, penggunaan masker, sarung tangan dan juga kasut yang betul. Manakala di sebelah saya pula adalah kesalahan yang dilakukan ketika berada dalam pemprosesan ayam. Seperti yang kita lihat, penggunaan barang kemas, penggunaan slipper dan pakaian yang tidak sesuai. Fungsi binaan reban dan stor digunakan untuk mengawal burung daripada memasuki ke dalam stor dan juga reban. Seterusnya, pemeriksaan berkala perlu dibuat untuk menentukan ianya sentiasa berkeadaan baik dan juga selamat. Hendaklah sentiasa menjaga kebersihan reban untuk mengelakkan daripada jangkitan penyakit. Contohnya, kita boleh lakukan pembersihan dalam reban dan seterusnya kita juga boleh membersihkan sistem saliran reban. Contohnya kawasan perparitan yang mudah dijangkiti oleh penyakit. Menyediakan panduan pelaksanaan amalan peraturan biosecurity seperti hanya satu laluan keluar masuk kawasan pengeluaran sahaja yang digunakan dan seterusnya membina reban jenis yang tertutup untuk memastikan udara yang disedut keluar tidak mengarah terus ke arah reban yang bersebelahan. Menyediakan dokumen bertulis sebagai langkah biosecurity dan melaksanakannya dengan betul. Antara langkah-langkah keselamatan semasa di reban ayam adalah menampal peraturan biosecurity di papan kenyataan untuk diambil perhatian oleh semua pekerja. Semua peralatan ladang disuci hama dengan sempurna selepas setiap kali penggunaan dan disimpan di tempat yang bersih dan kering sebelum digunakan lagi. Sebelum memasuki rumah ternakan, seseorang itu harus mengetahui cara-cara menghandle atau mengendalikan ternakan dalam. Seseorang itu haruslah memakai pakaian yang lengkap dari atas hingga ke bawah. Yang pertama adalah penggunaan topi untuk melindungi kepala. Yang kedua adalah pemasangan penutup hidung. Yang ketiga
the heat from being benched or exposed to hard objects while in a poultry farm. Second, boot protecting the feet from step on sharp objects. Third, glove protecting the fingers from injuries caused. Mask can reduce the smell of chicken pox while in the poultry farm, maintaining health and avoiding the spread of the disease experienced by poultry breeding, that is sneezing. Last, apron protecting the body from exposure to chemical when vaccination or handling vaccine for chicken poultry. Pengendalian ayam ini adalah contoh-contoh peralatan ayam untuk pengendalian virusnya. Ini adalah contoh peralatan untuk minuman ayam. Dan ini contoh peralatan ketika ayam pemakanan ayam ketika sampai. Ini adalah contoh peralatan ketika ayam sudah mulai membesar. Terusnya, ini adalah peralatan untuk menimbang ayam ketika hendak memeriksa berat setiap minggu ayam. Dan ini adalah tempat untuk pemakanan ayam ketika sudah besar. Ini adalah makanan untuk ayam yang sudah besar. Dan ini adalah sangka ketika ayam hendak sampai. Tak perlu zoom I kata. Boleh deh. Aspek keselamatan wajib dititik beratkan ketika menjalankan tugas. Ia bagi memenuhi syarat yang telah ditetapkan. Selain itu, bagi menjamin keselamatan dan mengurangkan risiko kebarangkalian yang akan berlaku semasa menjalankan tugas. Seterusnya, menghindari seseorang daripada kecederaan akibat tidak mematuhi peraturan. Akhir sekali, penggunaan PPE perlu ditekankan dan dipraktikkan semasa melakukan kerja. I want you to breathe me in. Let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like nirvana? Hit me higher again. How deep is your love?